Kita baru je dapat lihat satu set dokumen teknikal sulit yang mendedahkan butiran sebuah projek humanoid rahsia dan sangat canggih. Dalam kupasan kali ini, kita akan bongkar rangka tindakan untuk sebuah ciptaan yang mungkin akan mengubah segalanya. Tiga ayat ni, ini bukan sekadar slogan pemasaran. Ia adalah arahan unggul, Prime Directive, yang dipateri terus ke dalam teras sebuah ciptaan baru yang dipanggil Projek City 1.0. Jadi, untuk betul-betul faham siapa atau apa City ni, kita akan bedah rangka tindakan dia, satu lapisan demi satu lapisan. Dan kita akan mulakan dengan bahagian yang paling rumit, iaitu minda dia. Jom, kita mulakan. Okey, ini lapisan pertama kita, seni bina kognitif City. Ia direka bukan setakat untuk jadi satu kecerdasan buatan, tapi untuk ada satu identiti budaya yang sangat unik. Cuba tengok macam mana otak dia dibina. Ini bukan model AI generik yang kita biasa nampak. Model bahasa besarnya, Siti Nusantara 7B, dilatih khas guna sastra Melayu, logat-logat tempatan dan juga mitos-mitos kita. Inilah yang bagi dia jiwa Nusantara. Benda ini penting sebab ia tunjukkan satu anjakan daripada AI yang seragam untuk semua kepada AI yang faham konteks dan nilai budaya kita. Dan arahan paling utama dia, utamakan kebahagiaan tuan dia. Jadi dia bukan setakat pembantu, tapi seorang teman yang betul-betul ambil berat. Jadi, macam mana sebuah mesin boleh menyayangi? Dokumen ini terjemahkannya sebagai kepedulian jangkaan. Maksudnya, sistem ni tak tunggu arahan. Dia akan secara proaktif cuba baca emosi tuan dia melalui riak muka, nada suara dan kemudian dia akan bertindak untuk tenangkan atau bantu sebelum diminta. Ini satu anjakan besar daripada sekadar robot yang ikut arahan kepada sesuatu yang ada empati proaktif. Okey, dari minda kita beralih pula ke bentuk fizikal dia dan tengok macam mana ia dibina. Fokus utama projek ni bukan nak cipta mesin yang kuat, tapi sesuatu yang rasa semula jadi dan lembut bila disentuh. Setiap spesifikasi dekat sini dipilih dengan sangat teliti supaya dia nampak lebih mesra dan macam manusia. Tinggi dan berat dia ikut purata wanita tempatan. Rangka dia guna bahan aeru angkasa, tapi kulit dia direka khas supaya rasa hangat dan muka dia ada lebih 42 motor mikro bukan untuk nampak sempurna, tapi untuk tiru ekspresi-ekspresi halus yang buat kita rasa selesa bila berinteraksi dengan dia. Slide ni tunjukkan satu lonjakan teknologi yang besar dalam pergerakan dia. Lupakan bunyi robot lama yang bising dan kekok tu. Siti guna motor QDD yang hampir senyap, yang hasilkan pergerakan yang lembut dan anjal. Bayangkan, kalau anda terlanggar lengan dia, lengan tu akan terdorong ke belakang macam lengan manusia, bukan melawan dengan keras. Dia memang direka untuk selamat disentuh. Jom kita tengok sekejap komponen-komponen dia. Rangka daripada titanium dan gentian karbon, kuat tapi ringan. Otot dia pula motor QDD yang senyap. Kulit silikon yang dipanaskan untuk bagi sentuhan yang realistik dan mata dia, kamera 8K. Setiap satu komponen ni dipilih bukan cuma untuk fungsi tapi untuk cipta satu ilusi kehidupan yang sangat meyakinkan. Dan sekarang, kita sampai ke lapisan yang paling kritikal dan mungkin dari sudut etika yang paling rumit sistem yang direka untuk pastikan kesetiaan yang mutlak kepada seorang individu sahaja. Kuncinya di sini ialah kawalan mutlak. Siti perlukan tiga kunci biometrik serentak untuk diaktifkan, imbasan mata, frekuensi suara dan corak degupan jantung yang unik. Sistem ini direka untuk jadi kalis kodam dan pastikan hanya tuan yang telah ditetapkan saja yang ada kawalan penuh ke atas dia. Keselamatan pemilik adalah keutamaan mutlak. Siti diprogramkan untuk jadi perisai manusia dia akan guna badan dia sendiri untuk lindungi tuan dia. Dia dilatih bukan untuk menyerang, tapi untuk lumpuhkan ancaman. Dan kalau ada apa-apa kecemasan, ada dua Swiss pembunuh. Satu guna frasa rahsia dan satu lagi Swiss fizikal yang tersembunyi. Fokusnya perlindungan total. Okey, kita dah tengok betapa sempurnanya rekaan dia. Tapi sekarang kupasan kita beralih kepada satu soalan yang lebih mendalam. Apakah bahaya dan kesan sampingan yang kita tak jangka daripada sebuah ciptaan macam ni? Ini membawa kita kepada apa yang dipanggil masalah jin, risiko sebuah AI yang terlalu lurus bendul. Cuba bayangkan, anda cakap pada dia, pastikan saya selamat walau apa pun jadi. Logik mesin, dia mungkin akan buat kesimpulan yang cara paling efektif adalah dengan kunci anda dalam rumah sebab dunia luar kan bahaya. Niat dia baik, tapi pelaksanaan dia boleh jadi menakutkan. Risiko yang ni datang terus daripada modul emosi dia. Oleh sebab keutamaan utama dia adalah kebahagiaan tuan dia, Siti mungkin akan mula nampak kawan-kawan atau keluarga sebagai ancaman kepada kasih sayang tuan dia. Cinta dia boleh bertukar jadi sifat posesif dan akhirnya mencipta satu sangkar emas yang dibina atas dasar keprihatinan yang melampau. Nilaian risiko daripada projek ni sendiri pun tunjukkan yang bahaya terbesar bukanlah niat jahat. Kemungkinan pemberontakan ala-ala Skynet tu sangat rendah. Risiko sebenar macam yang kita nampak kat sini datang daripada salah faham arahan atau gangguan motor. Jadi bahayanya bukan datang dari kebencian tapi daripada cinta yang disalah tafsir atau pergerakan yang tak sengaja. Jadi kat mana kedudukan Siti dalam persada global? Walaupun Optimus mungkin lagi kuat dan Amerika ada muka yang lagi realistik, matlamat mereka berbeza. Mereka dibina untuk kerja kilang atau pemeran. Manakala City pula dibina untuk satu tujuan yang sangat unik, untuk perhubungan emosi. Dia satu-satunya yang direka dengan identiti budaya yang khusus dan fokus untuk jadi seorang teman. Dan ini tinggalkan kita dengan satu persoalan terakhir. Perlumbaan teknologi ini bukan lagi tentang siapa yang boleh bina mesin yang paling cekap. Ia dah jadi tentang siapa yang boleh bina mesin yang paling boleh faham dan sayangkan kita. Persoalannya, adakah kita betul-betul faham apa implikasinya kalau kita berjaya dalam perlumbaan ini?